Asyik tak jumpa orang, tak jumpa orang. Hari kemenangan kita selalu jadi. Dah tak kan? Oi, makeup Vesta mini cantik. Makeup eksklusif ah, okey. Malam ni makeup eksklusif. Tak ada noh. Okey, hai. Assalamualaikum dan selamat malam. Diharap lighting okey malam ni insya-Allah. Okey. Weh, lawa gila. Lawa gila. Bella's punya malam ini adalah makeup pastel ataupun green pastel lah. Okay, cantik gila dia punya colour. And I like it. Okay. Kak Bella buat dah baby blue. Dah buat. Baby blue I dah buat. Okay. Kak Bella nanti buat ni pula. Boleh. Honey Shakira. Hai Kak Bella, waalaikumsalam. My favorite color. Yes, my favorite color also. Okay. Siapa yang tengah tengok Bella sekarang ni, okay, Bella nak bagi tahu. Thank you so much kerana menonton. Dan Bella bagi dipersilakan untuk berkongsi live ilmu makeup tutorial untuk malam ni. Okay, boleh klik button share di bawah ataupun button kongsi di bahagian bawah tu lah. Okay. Okay. Terima kasih banyak. Okay. So, jom kita let's make up. Okay, make up untuk malam ni. Sangat-sangat cantik dan Bella akan buat satu make up yang sangat-sangat eksklusif. Sesuai untuk orang. Sangat senang. Simple. Cantik. Eksklusif and semua orang boleh follow. Okay. Semua orang boleh follow. Gitu. Kasih di angin lalu. Okay, tudung bawah daripada Duchess by CPG. Okay. Yang ni velvet. Dia, material dia macam, macam mana nak buat? Satin, the velvet. Macam mana tu? Baldu. Cantik gila. Terutama kalau kita pakai tengah hari, tudung ni sangat-sangat cantik. Dan bidang ni sangat-sangat besar lah bawal ni. Di hari raya, hari yang bahagia. Okay. Harap-harap lighting on point malam ni. Okay, insyaAllah. Okay. Pertama-tama sekali, Bella akan start dengan bahagian kening dulu. Malam ni saya akan buat makeup eksklusif lah. Makeup cantik gila. Makeup eksklusif. Macam mana nak buat kampung? Okay. First sekali, Bella akan start dengan kening dulu nak. Okay, Bella akan letak kening cacok dulu. Okay, malam ni Bella nak buat Bella punya mata, sorry. Saya punya kening saya nak buat light saja. Okay. Ku ucapkan selamat hari raya. Raya ni, glitter ni dia macam ni. Macam Bobby Brown tu. Buat tak. Aku tak takut tak tahu mana. Okay. Pertama-tama sekali. Okay, siapa yang tekan button share kat situ. Comment. Sudah share. Okay. Awal-awal Bella akan letak kening cacok daripada Betty Beauty. Kening cacok ni. Okay, kening batok. Kening batok pula dah. Kening cacok. Oh, ambil satu. Tu mana. Dia sayang ni. Dia punya brush ni aku tak buang. Okay. Kening cacok ni Bella seletak untuk bagi kening Bella, bulu kening Bella tinggi-tinggi ni elok-elok.
Eh, saya seronok lah jerawat saya kuih kecil dah. Saya seronok lah ni, renyah ni. Tudung ni berapa? Bidang 50 ke? Yes, 50. Okay, nampak dah. Tudung ni besar, besar. 50 tak silap belas. Okay, Bella letak ini adalah eyebrow wax daripada Betty Beauty. Sekejap saya angkat saya punya phone sedikit. Yes. Ah, tengok ni. Sejahtera. Dia. Okay, saya tolak ni atas. Oh, saya seronok lah ni. Saya, sebab saya punya jerawat dia makin kecil. Alhamdulillah, syukur sangat. Okay, saya tolak. Saya letak kening cacak daripada Betty Beauty. Kening cacak ni harga dia RM39.9. Okay. Malam ni saya nak buat makeup eksklusif. Orang yang tak pandai makeup pun dia akan pandai makeup. Sebab simple gila makeup malam ni. Okay, nice. Okay, sikap macam tu. Okay, boleh tengok lah. Kening saya dia nampak berdiri elok tu. Nampak orang kata naik berdiri. Menyacuk elok. Orang kata tu. Tudung daripada Duchess by CPG. Duchess. Ingat tudung, ingat Duchess. Okay. Tudung ni memang cantik bawai. Segok gila. Nak raya kena pakai macam ni. Duchess harga dia mampu milik insyaAllah. Yang ni tak silap belas RM39 tak silap. Oh sorry. Yang ni RM49 tapi cantik gila. Cantik kain dia terletak elok. Berat elok. Nampak dia? Dia fluffy elok je dia punya ni. Okay. Saya dah sikat kening saya. Awal-awal apa nak buat kening apa pun sikat apa letak dulu eyebrow wax ni dulu. Okay, dia untuk maintainkan apa punya kening. Dia nak bagi apa punya bulu kening tu maintain apa natural je. Yes, like this. Okay. Kemudian ambil eyebrow pencil. Eyebrow pencil 1 minit mereka dah habis ya, ni. Okay, eyebrow pencil 1 minit miracle tu dia. Ni dah berapa banyak batang pun, I don't know lah. Okay, kerja habis je. Okay, sebab colour ni mencantik gila. Okay, Bella letak sedikit je di bahagian dalam kening tu kita nak layang-layang ya. Makeup eksklusif lah, tak kita kat gamak dengan Mak Nuat. Mak Nuat dah tengah pakai baju sekejap lagi. Okay. Pisang lah lagu tak ada ni. Okay. Belas warna sikit je. Tak payah buat bingkai dah, bingkai tu tak payah buat dah. Try tiru Belas punya cara. Yang ni paling cepat. Okay, kita warna sikit je. Just layang-layang sahaja. Okay, eyebrow pencil 1 minute miracle. Yes. Macam tu ya? Sebab Bella nak buat lain gila untuk makeup malam ni cantik. Okay, siapa yang suka makeup eksklusif. Makeup macam datin-datin. Macam Siti Nurhaliza. Okay, tu. Ni dia makeup dia. Okay, yes. Sudah. Jangan tambah colour dah. Nampak tak? Okay, makeup sangat-sangat eksklusif. Yes, kita just buat macam tu saja. Okay, nice. Yang penting kalau untuk dapatkan kening macam ni, kena letak kening cacak daripada Betty Beauty. Nampak tak? Okay, tolak dia macam tu. Allahuakbar. Letak bagi banyak sikit. Tak usah bagi dekut, letak sikit-sikit sangat. Yes. Okay. Dan Bella akan concealer di bahagian bawah. Okay, Belas akan concealer kening Belas di bahagian bawah. Okay, saya ambil concealer Rifa. Nampak tak? Makeup eksklusif ni. Fuh, nasib baik sempat masuk. Dia kata. Hush. Power. Power kau jah. Kau cari ni je kau jah. Dari tadi. Dari tadi dia nak osik tentang tu ke? Dapat. Okay. Belas akan concealer Belas punya kening. Makeup malam ni eksklusif. Have-have sangat. Everybody can have-have. Okay. Bella just a warna sorry, Bella tak akan concealer je. No, Bella tak letak Bella tak buat bingkai, Bella just warna layang-layang saja. Yang penting kena ada eyebrow wax kening kening cacak Betty Beauty ni. Okay, ikut balik. Okay, concealer balik sekitar bau kening. Yes. Okay, nampak tak? Okay, concealer Rifa kalau nak raya kena ada concealer yang sangat-sangat cantik. Nak kening lawa kena ada concealer Rifa. RM29 Bella beli kat situ lah. So Bella habak lah siap-siap sekejap yang bertanya kan. Nampak tak Bella concealer? Bella duk pakai inai. Bella lupa kata Bella nak live. Bella pakai sebelah je.
Oh! Ha ha ha! Lighting, jangan duk keling lah. Jangan ajak lawan. Okay, makeup hijau mint. Lawa gila. Hijau hijau pastel cantik gila. Bila nak buat makeup eksklusif nah? Okay. Okay, bila dah jadi macam tu, kita ambil ni lah dulu. Sorry, mana aku punya ni. Kita ambil kita punya brush kecil. Brush kosong, kita akan blendkan dia dulu. Okay, balance blend, balance concealer. Bahagian bawah kening dulu. Bahagian atas kening bila tak buat lagi. Okay, bahagian atas bila tak buat lagi. Bila just conceal. Bahagian bawah kening dulu. Yes! Allah, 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 Allah. Video. Bertukar senyuman dan salam, ziarah menziarahi. Boleh nyanyi, siap lo. Okay, nampak ah, makeup eksklusif. Siapa yang sukakan makeup yang sejenis-jenis macam pastel-pastel, terutamanya insyaAllah 2021 ni tema raya mestilah kala-kala macam ni. Macam mana cakap belas? Okay, next gila. Okay, next. Aku kirimkan kasih di angin lalu. Okay, tolak naik atas ni macam ni. Tu dia. Kalau eyeshadow orang yang tak kerti makeup, yang tak, memang dia tak pandai makeup pun, dia akan pandai bila dia tengok tutorial Bella. Malam ni senang gila. Okay, saat saya tolak macam ni. Okay, Bella tolak, Bella punya kening dulu. Menyacak-menyacak sekejap. Baik, kita tolak bagi dia duduk elok-elok dulu. Okay, nice. Okay. Okay, Bella tinggalkan ni. Bella tinggalkan dulu. Bella punya kening Bella. Nampak tak? Oh, nampak lembut-lembut ya. Nampak tak? Okay. Kening Bella dah segak dah. Sekejap lagi kita akan buat lagi. Bila nak masuk eyeshadow, eyeshadow ni orang yang tak pandai makeup pun pandai. Anak-anak pakai sedondon dengan Bella lagi. Kita berdiri tengok lah. Kita nak beli tudung raya sama. Okay, nice. Okay, nice. Bella punya kening dah elok dah. Kita tak bubur. Orang kata bubur colour pun ala-ala kadak je. Okay. Bella akan buat mata. Mata kena letak eye primer lah. Eye primer lah Lisa. Okay. Kening have-have ni orang panggil. Kening ada tak ada. Kening makeup no makeup macam mana orang tak tahu. Okay. Bella letak ini adalah eye primer. Kalau nak ayah hang kena pakai eye primer. Kalau tidak hampir rumah jiran. Jiran hang kata apa? Weh awak yang eyeshadow hang luntuk ah. Nanti dia. Kalau nampak habis tengok-tengok aku ni. Kalau tidak jiran kata lagi. Jiran tu dia awak eyeshadow hang dah bila oi dok luntuk habis ya. Allah lupa letak eye primer lah. Tu dia. Tak saksa gelak. Kalau ambil gambar kau orang kata apa orang kata gadis Melayu tak hit. Sekali gelak raksasa. Tu dia. Letak eye primer ni untuk orang kata bagi eyeshadow kita maintain. Tak kisahlah raya ke tak raya, kena letak. Harus letak Lalisa primer ni. Allah, RM39.99. Sekarang ada offer tinggal RM34, 9 kupang. Kupang offer beli. Cantiknya cincin ramah-ramah butterfly. Oh, dia gelap dah. Okay, macam tu. Letak tu. Dek. Begitu. Allah, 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 Allah. Rab di kau gembira. Oh, di samping ayah. Tuh, nampak tu. Okay. Nice. Oh, my God. Lalisa Primer sekarang ada offer RM34.9 primer untuk eyeshadow. Okay. Yang ni lah yang kita ternanti-nanti untuk eyeshadow. Hampa yang tak berapa pandai makeup pun akan pandai cahaya lah cakap dengan Bella. Okay, Bella akan ambil colour coklat. Mana aku punya seri. Okay. Bella akan ambil seri by Bella. Tapi I tak pakai colour ni tau. Bella akan letak colour ni. Okay. Seri by Bella. Ketuk-ketuk. Letak satu kelopak mata hang macam Bella letak ni. Siapa ada tema ni boleh dipersilakan share. Tekan button share kat situ. Okay, Aimu. Aimu makeup. Aimu kau senang ni. Orang nak tunjuk satu-satu-satu sekeping-sekeping ni. Macam mana nak buat ni? Okay. Ambil colour siapa yang ada dah seri tu. Ambil tau ni. Letak tu.
Letak satu. Bella esok buat pula tema Royal Blue. InsyaAllah. InsyaAllah. Tapi tahu untuk 2021 ni, kebanyakan color-color pastel lah. Color-color pastel. Okay. Okay, nice. Oh my god. Tu nampak tu. Ayah, nak buka lagu raya. Buka lagu raya, Sat. Okay. Okay, saya letak. Ini adalah color coklat yang paling cerah lah. Letak kat mata hang. Amboi, aku duduk tekan YouTube ni. Tu dia angin tu. Okay, ambil. Okay, hang letak dulu satu kelopak mata hang. Yes. Letak satu kelopak mata atas primer yang kita letak tadi ni. Okay, letak macam tu. Tu. Okay, letak macam tu. Ambil letak satu mata hang bubuh macam tu. Dark coklat insyaAllah, insyaAllah. Biar ambil kat dia weh. Dia nak komen apa? Kata segar tak segar tu biar ambil kat dia dah. Allah, dia tak mana dia. Dia kata orang tak segar, awak dia segar. Tak apalah, dia segar rezeki dia. Kami okey je lah. Kami okey, tak ada masalah lah. Kalau dia kata. Dia bukan Tuhan. Hak tu ingat tu dia. Dia bukan Tuhan. Dia kata korang tu. Dia bukan Tuhan. Dia kata duit jas-jas orang tu. Dia pun tak tahu mana. Hamu jangan duk layak. Hamu layak tu lagi seronok tu. Seronok lah tu orang balas dia punya komen tu. Okay, nice. Okay, Bella letak satu color coklat tu saja. Kemudian nak nampak eksklusif kita punya mata, kena ambil color shimmer. Tapi shimmer yang Bella pakai ni, shimmer yang orang nampak sparkle gila lah dia punya color tu. Dan dia akan mengeksklusifkan kita punya mata. Okay. Bella pakai, okay. Okay. Bella pakai ini adalah Bobbi Brown punya glitter. Oh, sorry. Okay, Bobbi Brown. Bobbi Brown lah. Yes, Bobbi Brown. Weh, silap lah, Mak Ai. Dia macam ni. Aku also ada dalam beg makeup aku. Ambil belakang tu, beg hitam tu. Dalam tu. Tengok, mesti ada dalam tu. Nak ada tak? Mesti ada dalam tu. Kan? Tak pakai. Color, dia color style color dia. Okay. Hello. Ni. Kalau dia kata kat IG saya memang suka pakai filter. Ni buat apa lah Instagram tu reka filter kalau tak mau pakai. Yo haru kot no. Yo boring lah hidup hang tu. Orang nak saja seronok-seronok pilih-pilih pakai bulu mata. Ya Allah. Okay. So kita buat tata kat dia. Biar pergi kat dia. Teruskan kita punya ilmu. Okay. Kalau orang yang tak pandai makeup pun akan pandai makeup bila saya buat step ni. Pertama-tama sekali tadi Bella letak color coklat. Coklat yang soft lah. Boleh tengok saya punya kelopak mata. Dia nampak very soft. Okay, Bella letak ini adalah color daripada Seri by Bellas. Okay. Kemudian, yang ni color shimmer. Shimmer ni memang pantul dia luar biasa lah. Memang memantul-mantul betul. Okay. Yang ni kod dia Moonstone. Boleh beli dekat Bobbi Brown lah. Tapi, andai kata tak ada, boleh pakai Seri by Bellas. Seri by Bellas untuk edition yang shimmer ni dah boleh pakai. Yang ni cuma color dia lebih cerah. Kalau macam Bellas dia punya color, dia macam color-color pearl sikit. Yang ni dia color gold macam silver tu. Macam mana, betul tak? Okay, Bellas akan letak. Nampak tak? Okay, nampak tak? Ini adalah color coklat cerah. Lepas tu ambil color shimmer ni, letak satu kelopak mata dengan color dengan shimmer shadow. Lagi kena band ni. Yes, letak macam Bella sebutak ni. Allah Akbar. Okay. Oi, aku letak lagu ni sekejap selera weh. Okay. Nampak tak? Okay, Bella letak sebab Bella nak buat makeup half-half. Okay, saya letak sebelah lagi. Tu. Ambil color shimmer. Kita letak satu eyelid kita ni. Tengok Bella sebab ni. Letak satu eyelid. Aham blend. Blend sampai atas eyelid lah. Jangan letak sampai dekat-dekat ngam-ngam eyelid tu lagi tak nampak. Letak sampai atas sikit. Allah. Dia jadi macam tu. Okay, apa boleh tengok dia jadi macam ni. Okay, kita akan eksklusifkan dia. Okay, saya ambil balik yang eyeshadow cerah tadi. Saya putak-putak tang tu. Okay, saya putak-putak lah ni.
Sebab kita nak eyeshadow tu nampak Allah terbuh depan ni pula dah. Okay. Kita buat macam ni. Nampak tak? Okay, saya letak macam ni. Okay, nice. Okay, lawa gila. Nampak mata tu nampak macam alah, cantik kan? Okay, Bilas akan pakai eyeliner. Saya akan buat double liner pun cantik. Nak pakai eyeliner saja pun lawa. Tapi malam ni kita try buat double liner cantik. Okay, Bella ambil eyeliner celok cayak Belas. Okay, Bella ambil celok cayak Belas. Okay, saya letak bahagian depan dulu. Gitu. Okay, buku eyeliner ikut orang kata basic dulu. Tak payah buat ekor apa lagi. Letak macam tu je. Yes. Letak macam tu. Buat eyeliner hujung-hujung pun boleh nampak mata tu panjang elok. Eyeliner kena pakai barulah nampak mata length sikit. Okay, Bella letak sebelah lagi. Okay. Nampak tak? Okay, Bella buat sebelah lagi. Loh, dah pakai keling pula dah. Nampak tak? Okay, Bella letak di bahagian hujung-hujung. Okay, ini adalah eyeliner Mua Belas. RM29 sahaja. Okay, nice. Nampak tu? Nice. Okay, Bella letak eyeliner. Eyeliner Belas Beauty RM RM29 saja. Kemudian Bella layer saja dengan mascara sebab Bella nak letak bulu mata lagi ni. Apa nama makcik tu? Saya tak nampak di komen. Kalau saya nampak di komen, bolehlah saya belok. Apa nama makcik tu? Saya tak nampak dia komen kat saya. Tak apa. Kita beluk dia. Go-go mana awak? Anak masuk ke? Alah, sayang. Weh, anak kata apa? Okay. Okay, Sagi, Bella just layer dulu dengan mascara sebab Bella nak pakai bulu mata palsu lah. Okay, sebelum Bella pakai bulu mata palsu, saya dah, okay, saya nak pakai foundation. Sebelum saya pakai foundation, saya dah back down muka saya dengan prep dah, dengan serum. Okay, serum Betty Beauty. Okay, moisturizer True Look. Mana? Okay, ni dia, moisturizer True Skin. True Skin punya moisturizer. Okay, serum. Dan juga orang kata apa, primer daripada Okaya. Okay, Bella dah letak ni ke semua. Untuk Bella cepatkan Bella punya makeup tutorial Bella semalam ni. Okay, barulah Bella nak start dengan base-base makeup macam biasalah. Sebab Bella nak cepat kan. Tapi ingat, kalau nak start makeup kena pakailah serum Betty Beauty, kena pakai moisturizer untuk lembapkan kita punya skin, barulah makeup tahan lama macam tu. Okay. Untukmu yang jauh di mata dah ku kirimkan kasih di angin lalu. Okay. Bella nak ambil orange corrector dulu. Saya letak. Manuat masuk. Okay, saya letak orange corrector. Okay, saya letak orange corrector. Kemudian Bella nak letak green corrector. Tak mana ada power merah-merah tu letak je. Tak mana ada merah tu letak je. Okay, nice.
dia tamana ada merah tu letak ya. Okey, ini adalah corrector untuk kita punya toner kulit lah, nak bagi kulit kita sama balik. So kita kena letak bahan-bahan ni. Okey, ini adalah orange corrector untuk kegelapan dan ini adalah green corrector untuk kemerahan. Siapa yang ada kemerahan kena letak hijau, siapa yang ada kegelapan dekat bahagian muka kena letak orange. Barulah boleh letak concealer ataupun foundation, okey? Okey, kita dab macam ni. Kita dab macam tu. Ku ucapkan selamat. Okey, kita letak macam tu. Okey, kita dab dulu. Kita dab dulu. Nampak tak Bella dab? Dab tengah lah. Dab banyak lah. Kita tinggal sikit. Kita tinggal dia punya yang merah, orang-orang yang merah ni. Hijau-hijau ni kita tinggal kat muka. Barulah dia cover habis lagi. Okay, Bella akan pakai foundation. Okay, rasa bangga. Bella beli dekat Rose Tiara. Kita tarik sat, kita akan belit tudung kita. Okay, now Bella akan nak pakai Bella nak pakai foundation lah. Bella nak pakai foundation One Minute Miracle. Bella nak pakai kod fair lah, kod cerah sekali. Bella nak mix sikit dengan kod medium pun boleh. Okay, ini adalah kod fair. Okay. Ni kod fair, Bella letak. Okay. Okay, saya letak macam tu. Okay, saya letak ini adalah foundation One Minute Miracle untuk trial pack RM RM18 saja. Penggunaan sehingga 3 minggu. Kalau untuk yang full size RM RM38. Allah, sumpah tak pakai lagi. Okay. Tetap dah. Yeah, tu. Nampak tak? Ai. Okay, bila letak, okay, foundation cream One Minute Miracle. Memang cantik gila dia punya foundation. Dan saya sangat-sangat suka. Kalau yang besar RM RM38. Kalau yang besar ni RM38. Kalau yang untuk nak try dulu, try yang kecil dulu RM18 sahaja. Hai Kak Bear, tak siap lagi pusing kau. Yang biasa je Zila Rusli. Terima kasih, Alhamdulillah. Okay, Bella mix sedikit dengan klasik. Dia ada 3 kod lah. Dia ada fair, klasik dan juga kod 10 lah. Dia sampai orang kulit gelap pada dia punya tone ni. Okay, saya letak. Okay, nice. Okay, letak sini. Okay. Nampak tak? Okay, kita letak macam ni. Bella ambil light dan Bella ambil kod fair dengan klasik lah. Saya bubuh. Okay, kemudian Bella nak blend. Bella punya foundation. Bella akan ambil Argan Oil Sugar Gold. Ni makeup pastel mini sangat-sangat cantik. Saya buat makeup eksklusif. Okay, Bella ambil Argan Oil Sugar Gold. Okay, sekarang ada offer RM50 je. Ambil dan untuk Bella blend dengan foundation lah. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 titik Argan Oil Sugar Gold untuk Bella blend dekat muka Bella. Okay, kita letak minyak-minyak ada dulu. Okay, now kita nak blend. Liza syukur. Alhamdulillah, terima kasih. Okay, Argan Oil Sugar Gold. Bella suka ambil bila dab dengan foundation. Ni dia. Wangi yang amat-amat, tak tahu nak buat macam mana. Sangat-sangat wangi. Dan dia juga boleh dipakai sebelum pakai foundation. Maksud Bella kalau nak start makeup, letak dia pun boleh. Sebab minyak dia akan menyerap ke dalam kulit kita. Argan oil ni dia memang bagus untuk kulit lah. Sebab dia ada Roshib lagi, apa dia lagi? Okay, argan oil. So dia banyak lah ingredient-ingredient yang sangat-sangat best. Nampak tak Bella sedap dan dab. Okay, span kena basahkan dulu span tu. Basah. Tapi janganlah bagi basah sampai meleleh ke lantai tu. Kena bagi lembab je kita punya span tu dan kita terui ke dad. Yes. Nampak tak?
Assalamualaikum Bella. Waalaikumsalam. Apa khabar? Bella buat makeup pastel pastel green. Makeup ni sangat-sangat cantik. Orang yang tak pandai makeup pun pandai makeup. Eyeshadow senang ceh-ceh yang orang kata. Okey, nampak tak Bella dek-dek? Nampak. Nampak tak? Okey. Okey, saya letak letak-letak macam tu. Yes. Okay, saya dek-dek-dek. Nampak tak saya dek-dek-dek? Wuih! Selalu tak sempat pak kening lah. Habis mana? Okay, nampak tak Bella dek-dek-dek? Yes! Okay. Okay, dek perlahan-lahan. Janganlah dek kalut-kalut. Jangan dek kalut-kalut. Dek perlahan-lahan je. Nampak tak Bella dek-dek-dek? Start je, make up start je. Tapi nampak eksklusif. Bella akan pakai baju dengan Mak Nuat. Mak Nuat pun pakai colour pastel mint juga. Mana nak tahu kan, Bella jadikan orang kata apa, contoh lah kan. Contoh kalau untuk idea untuk tahun ni, tak tahu nak pakai baju colour apa. Bella buat lah, Bella pakai dengan Nuat kan. Kau nak pakai dengan tersayang kan. Tak tahu nak pakai itemo apa yang kita tahu ni. Tu dia. Malam ni Bella akan pakai dengan Anuan. Okay. So saya satu je. Saya ingat benda ni orang kata pun nak bagi apa happy, bagi apa best kan. Follow, tengok kan. Sebab buat ni bukannya buat macam kosong-kosong. Sebab buat ni memang mengeluarkan kos. Tapi saya tak kisah. Sebab saya nak hampa macam mana nak buat? Hampa best lah, senang-senang nak tengok. Gitu. Okay. Saya dek-dek-dek. Nampak tak kita dek-dek-dek? Saya tengok kat depan cermin sikit lah. Hey, lagu ni saya kena band tak gini lagu ni. Hey, lagu ni saya kena... Weh, Bella tak boleh buka lagu lagu ikut-ikut dan lah. Saya kena band. Lagu ni. Lagu ni syok-syok. Ay, karan orang dengar lagu ni. Tapi tak boleh. Tak boleh. Lagu tu tak boleh, weh. Saya kena band. Kita letak sikit. Okay. Sat, Bella dab-dab ni Bella kena lama-lama. Tak boleh sat-sat sangat. Okay, kemudian Bella nak letak sedikit concealer dekat bahagian bawah mata. Tak letak sikit. Lagu untuk yang jauh di mata dah ku kirimkan. Okay. Nampak tak? Okay. Oi, nampak tak? Okay, saya dek concealer ni untuk bagi nampak mata Bella lagi, orang kata apa, lagi coverage, elok lagi. Nampak tak? Tak nampak dah hijau-hijau, ori-ori tadi dah tak nampak dah. Sama-sama, Alhamdulillah. Lama tak tengok lah Bella, tema baju raya kami tahun ni. Kena tengok ni. Okay, letak concealer. Tapi kalau tak mau letak pun tak ada masalah. Tapi kalau Bella letak lah, lagi cantik. Dia dek-dek ni yang penting ni. Kita tak mau kita punya foundation nampak capuk ke apa kan. Dek-dek ni yang penting ni. Dek-dek ni kena penting-penting gila. Okay, nice. Makeup eksklusif, manis-manis je. Sekejap kita tunggu Mak Nuat. Mak Nuat pergi pakai baju. Kita belit tu hujung apa semua kan. Dawanya tu. Okay, dah lawa dah bila kita letak concealer. Tadi Bella pakai concealer daripada Trulu. Dia ada 5 coat. So yang Bella pakai tadi coat Taffeta, coat medium lah. Okay, next. Semoga kau tahan diri. Okay, Bella akan ambil blusher cream. Ya Allah, kena dah aku punya tudung. Kena dah tudung aku. Walau saya terkalih, saya terkalih, saya terkalih. Hei, kena dah. Tak sekok sekejap ni. Belum muah yang gini. Sekejap tudung tu, sekejap Bella sebelik leng. Okay. Bella nak letak blusher, kita nak pakai kod pink lah. Pink-pink lembut sikit. Okay, blusher Tanam River. Okay, yang ni harga dia RM19.9. Okay, blusher Tanah Rifa. Okay. Kita bubuh dulu. Blusher Tanam ni dia kena letak atas
foundation. Nah, letak macam tu. Apa kan? Sekejap lagi weh. Sekejap dia kena blend. Okay, ambil spun kita tadi. Kita blend balik. Ah, kita blend balik. Okay, nampak tak? Ah, senang je makeup ni. Ha, lembut-lembut je. Yes. Ha, bagi nampak pimping sikit-sikit je. Sebab hari ini kita nak top up dengan blusher powder. Okay, nice. Ah, sudah, sudah, sudah. Hello dah. Kan? Okay, Bella nak ambil loose powder. Bella nak pakai loose powder Okaya. Where? Ah, ni dia. Okay, loose powder Okaya. Hari raya. Okay, loose powder. Loose powder kena bubuh satu muka kita. Set. Okay. Bila kita set dengan loose powder ni, makeup kita akan tahan lama lagi. Di dalam sesana. Blush tanam tadi 99. Yang tadi tanam refer. Blush tanam refer. Dia memang cantik. Sebab apa Bella suruh buat blush tanam? Bila kita buat blush tanam ni, blush kita tu akan tahan lagi lama. Maksudnya dia lama lah dekat bahagian pipi tu. Okay, nice. Wuih, nampak tak bila kita letak loose powder? Wuih, gebur lah. Tadi blush refer. Blush refer. Okay, nice. Okay. Nampak tak makeup yang Allah. Okay, kita kes dia. Saya bubuh dulu. Okay, saya dab dulu. Terkena kening dah sikit. Tapi tak apa. It's okay. Kening kalau kena loose powder tak ada masalah. Cuma colour dia tu dia tak nampak terang je lah. Yeah, nampak? Cantik dah kening kalau macam tu. Nampak tak? Ui, lawa makeup dia malam ni. Makeup yang half-half cantik lah. Okay, makeup yang orang kata tak over. So, colour kening pun colour yang lembut-lembut. Saya just concealer di bahagian bawah sahaja. Bahagian atas saya tak concealer. Bella nak tutorial makeup Royal Blue? Boleh, insyaAllah Syafiza. Nanti Bella buat. Okay, ini adalah loose powder daripada Okaya. Best, ringan, perfect. Okay. Okay, next. Nampak tak? That satu muka. Dah lawa macam ni. Bella nak shading. Shading, saya nak pakai shading daripada Reskin. Shading Reskin RM RM25 sahaja. Kena foundation. Sekejap lagi kita buat lain lah. Kena foundation pula dah. Tak suka lah nampak tak cantik bila lemuh kan. Okay, ini adalah shading daripada Reskin RM25 je. Okay, nak shading hidung, tengok macam ni. Yes. Ah, letak macam ni. Pastikan jarak hitam dengan hitam ni dia tak jauh. Ha, kalau jauh nampak tulang hidung kita tu besar lah. Ha, kalau dekat-dekat macam ni dia nampak nipis lah. Nampak alih. Ha, nampak tulang hidung tu nampak mancung. Ah, tu. Wuih, lah tu. Shading Reskin RM25 saja. Okay. Tu. Saya tak suka nampak belumuh. Sekejap lagi lah saya blend balik. Sekejap lagi saya buat bilik tudung saya tu. Kita make up. Nampak tak? Shading Risky ni kalau kita shading sangat-sangat cantik. Luar biasa dia punya shading. Cantik, nampak mancung. Baik, nampak tak? Okay, ni colour pastel green. Okay. Kita boleh tengok colour kan. Okay, nice. Okay, kemudian Bella nak pakai bulu mata. Bulu mata, saya nak pakai bulu mata Nani Kitsch at Bella's. RM RM120 untuk 5 pair. Dapat tweezer dan juga dapat gum. 5 pair bulu mata yang sangat-sangat cantik ni. Beli di RM RM120, dapat tweezer dan juga dapat gam bulu mata palsu secara percuma. Allah.
Hei, lawa dia. Ya amat-amat. Okay. Saya nak pakai kot yang sangat-sangat cantik. Of course lah saya nak pakai kot art. Okay. Kot art cantik. Mek bunga pun cantik. Comel pun cantik. So, saya nak pakai kot art dia. Okay. Kot art. Okay. Sebulan. Okay. Bila nak pakai kot art. Okay. Bulu mata boleh beli dekat Nani Kish ataupun Mata Cantik by Nani Kish lah. Dia punya page. Kalau hampa beli satu, satu saja pun RM29. Sana Bella bubur gam lah ni. Bella nak tunjuk bulu mata, nak pakai bulu mata. Kalau raya lah kan. Try lah belajar pakai bulu mata. Nampak lain sikit mata kita tu. Tiup dulu kita punya gam. Untuk lembapkan kita punya gam. Bila lembap, kita terus letak kat mata, dia lekat terus. Oh, alhamdulillah lighting on malam ni. Lighting tak mengganggu lah. Sagi saya belik tudung lah. Nak belilah bulu mata tu, nak buat collection je. Sebab Bella punya. Thank you, Nur Sakina. InsyaAllah. Best gila. Okay. Allah suka nampak tengkok lah ni. Okay. Tu dia, tudung aku ceramah lah. Sagi Bella sebelik lagi nak. Okay. Sebab tu Bella suruh tiup. Bila kita tiup, kita letak kat atas mata, dia akan terui lekat. Okay, ambil letak macam tu. Akan dapat free tweezer dan juga gam bulu mata palsu yang sangat ni lah. Best lah, kuat lah. Okay, nice gila dia punya. Bulu mata ni Belas yang pilih sebab yang ni saya pakai. Okay, kot-kot ni saya pakai. Dan bulu mata ni, dia boleh pakai melebihi 5 kali. Okay, 5 kali pakai. 5 kali pakai. Jimatlah kalau ambil set combo nak raya ni kan. Kawan-kawan main rumah ha. Amboi lawanya bulu mata dia. Bulu mata mau belas. Oh kembang je mau bela. Nampak tak? Okay, cantik gila dia punya bulu mata. Ni dapat free je. Kalau nak beli RM RM25. Gam kalau nak beli pun RM25. RM30 gam. Allah. Bella tu kuat sangat. Yes. Bagi kepik elok-elok dulu. Okay, gam jangan bubur sikit sangat. Kalau bubur sikit sangat dia tak mau lekat. Okay. So bubur bagi banyak sikit, okay. Boleh beli kalau nak beli ni boleh masuk dia punya page Mata Cantik. Cantik tu eja dia depan dia S nah sayang, S dia. Sayang Mata Cantik by Nani Kish. Tu dia saat kita bubur gam sikit, kita bubur banyak sikit. Dengar bubur sikit sangat. Okay, tiup. Bella, saya buat kening fail lah Bella. Rasa tangan ni tak ada seni. Dah, ada boleh. Saya dulu pun tak pandai make up sis. Oi, tak kena band lagi, maaf aku. Oh, tapi saya orang kata apa? Practice. Makeup ni dia kena practice sis. InsyaAllah. Kalau tak berjaya, hari ni, esok-esok dia akan berjaya. Disebabkan kita berusaha. Sat, tiup dulu. Okay, saya Bella sambil letak je. Pengepit ni yang main peranan ni sebab senang. Sebab tu kena tiup dulu. Kalau kita tak tiup, dia tak lekat. Dia duduk basah-basah lagi. Tiup dulu. Sat, saya tiup dulu ya. Nak habis ya? Sikit lagi. Okay, sikit saja lagi.
Okay, nice. Dan semoga kekal sejati. Okay, Sat, Bella letak dia dulu, bagi dia lekat elok dulu. Ku harap di kau gembira. Kita dia lekat lah. Dia lekat-dekat dulu. Lens daripada Mata Cantik by Nani Kiss juga. Lens dia. Nampak tak? Bulu mata kalau kita letak gam sikit, dia memang lekat, dia memang terkeluar sikit. So, waktu bulu mata kalau nak pakai, kena letak bagi banyak sikit. Okay, so Bella cuti live tau. Bella cuti live. Kalau saya nak live esok pun saya akan live siang. Malam esok saya cuti nak, saya nak rehat. Esok rajin, saya ingat saya nak buat kuih. Esok malam Bella ingat Bella nak buat kuih. Ataupun Bella nak buat kari pap esok malam lah. Anak dapat kari pap pula. Dia kata yang dapat kari pap sebab kari pap tu dah habis. So saya nak buat kari pap lah. Okay, kemudian Bella akan letak. Ngantuk ke? Bella nak letak CPG at Bella. Okay, Bella nak letak CPG at Bella. Okay, Bella letak kalau macam rose gold, rose gold ni. Okay, Bella letak macam ni. Sat-sat Bella. Allah Allah. Bila letak bahagian depan dulu. Bahagian depan dulu. Oh, terkeluar pula bulu mata. Terkeluar pula dah. Weh. Anak siap apa? Bella letak di bahagian depan ni, nampak tak? Nak bagi nampak mata seksi sikit. Okay, kemudian bahagian belakang Bella nak try ambil color pastel. Okay, color pastel color hijau, hijau lembut tu. Allah, ni color kuning pula. Kita ambil brush kecil, brush kecil. Saya nak letak color, bahagian belakang. Okay, so Bella ambil color ni. Okay, color ni untuk letak di bahagian belakang Bella. Okay. Sikit je. Okay, tu dia punya color. Okay, Bella letak macam ni dulu. Kalau apa ada color ni, apa bubuh lah. Kalau tak ada, tak payah bubuh lah. Letak color lain. Okay, saya letak macam ni dulu. Saya blendkan dia balik. Okay, boleh letak color hijau ni macam ni. Allah, bulu mata terkeluar pula bagian depan ni. Tak payah nak kena bubuh balik. Bella akan ambil coklat gelap. Bella letak di bahagian hujung belakang Bella ni. Belakang mata Bella ni lah. Okay. Mana kita punya eyeshadow kecil. Hanya dipandang. Okay, Bella letak bahagian belakang kan. Kalau coklat gelap. Allah. Okay, saya letak macam tu dulu. Sekejap saya blend. Bagilah nampak mata tu nampak lain sikit. Lihat tu terlebih colour pula dah. Allah.
Sesahai bila buat mata ni. Mata ni sebab kita nak bagi nampak eksklusif sikit. Bulu mata saya terkeluar gam lah dah. Gam saya bubuh kurang ke ujung ni. Ambil balik CPG at Belas tadi. Letak balik bahagian depan ni. Okay, saat-saat Bella nak bubuh gam balik dekat mata Belas nak. Saya terpaksa. Apa dia? Anak ada siap. Anak ada siap. Nak letak gam. Nak letak gam. Saya letak gam sikit. Eh, saya tak puas lah. Saya kena ni bilik lah. Saya letak gam. Okay. Okay, Belas akan ambil celok hitam. Bila nak letak bahagian dalam mata Belas. Kecoh. Dekat dah gam, dia dekat dah. Dia dekat dah gam. Sat, sat, sat. Hey. Tinggal pat mata je. Saya tak suka dia terlekat. Hey. Dia betul lah. Saya terlupa, saya rasa saya termis ni ni. Ha? Dia tak. Senandungkan lagu. Okay. Yang tadi CPG at Belas ni, nampak ni? Ha. Ni dia. Okay. Okay, Bella nak letak kala hitam. Okay, Bella letak kala hitam kan? Okay, Bella letak celak hitam. Ah, tak celak hitam tu. Okay. Okay, sekejap saya pakai maskara. Saya bagi dia lekat, Sat. Saya nak layer dengan maskara, blusher. Blusher Okaya 04. Okay. Okay. Nasib baik. Lighting tak cari gaduh. Yes. Okay, kod 04. Okay, blusher malam ni kita buat just light-light saja. Jangan buat kita tebal-tebal sangat. Jangan buat merah sangat. Just nice saja. Yes! Okay, blusher 04. Oh, kaya. RM29 je. Maskara tak kira Belas bubuh, Sat, no? Kita light-light-light je kena untuk makeup ni. Yish, kita lekatkan no ni pula dah. Pengganti diriku semoga kau tak nak saya nak ambil syarat. Okay. Haha. Okay. Nice. Ui lawanya pastel makeup lagu ni kah. Mercik lah cik oi. Saya kita lilit tudung. Okay. Kemudian okay, kalau aku tengok kat sini Belas dah memang tak shading pipi. Saya tak berapa suka adalah yang ni. Suka shading hidung je wajib bagi saya. Okay. Saya nak pakai highlighter sedikit. Okay. Okay. Okay, highlighter. Saya kita blend. Saya kita blend tau. Tugas padanya. Okay, saya kita blend. Okay. Yes, kita blend. Bagi nampak highlighter sikit je kat bahagian pipi tu. Okay, celak, celak tadi Belas pakai celak Maybelline, Maybelline. RM13 kot. Maybelline ke apa tadi Belas pakai dia? Sat Belas tengok. Okay, bulu mata Belas. Nanti edge Belas. Okay. Now, Belas nak pakai maskara. Maskara One Minute Miracle. Tudung nak habis, nak habis. Tudung daripada Duchess by CPG. Tudung Duchess. Okay, set now. Saya nak bubuk. Nampak tak? Anak tengah siap nak.
Baju Belas daripada hijab istaha. Okay. Oh, lawanya makeup malam ni. Pastel pink ni sangat-sangat, ah pastel pink pula. Pastel green ni sangat-sangat cantik. Okay. Mascara One Minute Miracle. Okay. Nah, tadi ketui sikit depan tu, okay set. Nah, aku pakai maskara. Okay, so we tengok esok malam Bella akan cuti live nak. So you nak buat kuih. Bella nak buat kuih. Anu nak dapat curry puff. Dia kata lama tak makan kan. Makan hal tu jelas. So Bella buat bagi curry puff tu. Oh, mascara One Minute Miracle. Okay, okay. Kita keringkan kita punya mascara dulu. Dan Melas nak sikat ni barang. Okay, kita letak macam tu. Okay, now saya nak buat tudung Zat. Baju Zat-Zatna, saya nak kali tudung sikit. Zatna, bila nak kali tudung Ma? Pinjam jelik hari raya sudah tiba. Lagulah beraya kasih kalian. Zatna, tudung ni RM 49 ke 59? Saya pun lupa dah. Yang tak dipaksa. Marilah semua kita dendangkan. Salam. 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 Botol tak kena pula dah. Sat, bila ditarik Sat tudung Melas. Ya hari, ya hari raya, ya hari, ya hari raya. Hari kemenangan kita. Mana anak, anak, anak? Tudung Duchess, tudung daripada Duchess. Dia pun cantik. Dia velvet, dia velvet. Halo, redok kan aku ikat belakang ni. Aku nak buat tudung macam tu dia. Macam yang tutup macam tu. Buat tu kan? Buat pula, redok. Redok dah. Bila pergi silap, pergi ikat belakang ni. Nak hampir belakang? Hampir belakang. Redok sangat tak? Tak cantik. Oh, nak buat redok. Saya diet, saya diet ni. Buat dulu lah. Air tayar lain kan? Oh. Sa
sana Bella kena ikat belakang sebab redot. Hampir belakang. Tak lipstick, nak lipstick ke? Oh dia. Hey, Anwar mana ni Anwar? Okay, cantik weh, cantik. Yes, bagi nampak macam dia dua macam ni sikit kan. Sebab dia ada lace ni, so dia tak nampak bayi darah sangat. Dia tak nampak lah menunjuk sebab dia ada lace ni kan. So dia tak nampak lah ranum tu sangat. Wow, singkongnya, yeah. Yang ayah mana mama buat budak kat Yang? Ayah. Oh. Cengkaknya. Okay, Yang buat kamu. Tarik bagi rapi sikit ni. Ya, okay. Sat, saya pakai lipstick. Baju daripada hijab Mr. Hub. Kami dua-dua baju daripada hijab Mr. Hub. Tengok. Tengok, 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 tengok. Alah, syekonya. Ni, ni, ni. Ayah, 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 ayah. Sat, mama nak, Sat, mama nak buah ni. Okay, so Bella Sat akan pakai lipstick. Okay. Okay, Bella Sat akan pakai lipstick. Bella Sat akan pakai kot. Tudung tu Bella, Bella buat lain, tudung Bella. Okay, Bella akan pakai colour. Lapar tak? Ayang. Sekejap lah. Jangan lupa, kau jangan lupa lagi lah. Tak boleh lapar. Popcorn sandus ni memang sedap gila weh. Sedap gila popcorn sandus ni. Dia lemak. Sekejap kan, lemak yang kan. Sedap gila. Sedap, sedap. Lipstick, lipstick tak pakai. Sedap lah. RM23 je Bella beli dekat Candus ni lah. Kalau orang kokok yang pun tanya lah. Sedap gila. Cantik sampai ni lah. Allah. Saya mau makan lipstick, saya ambil set muah tu. Okay. Okay, so Bella pakai muah pakai belas. Okay, set RM165. Bella nak make up maknuat sehat Zagina. Laki pun dia ada cara dia untuk kita make upkan dia. Okay. So untuk this look, Bella nak pakai color. Bella nak mix lah. Ucup mix dengan kanda. Yes. Bella pakai dua color ni, kanda mix dengan ucup. Okay, saya letak kod kanda dulu. Okay, Bella letak kod kanda dulu. Kod kanda cantik gila. This is saya sangat-sangat love. Saya mana belakang mama? Oh, istri. Bila nak make up kan dia? Bila nak make up dia sekejap lagi? Okay, so saya letak ini adalah kod kanda. Okay. Ah. Okay, ni kod kanda. Dia, ayah tengok mah, mama malu.
Tak buat baju. Pandai beli tu. Loyan. Hijab istihad lawa gila yang. Ni baju ni Bella beli kat sini ni. Ha. Hijab istihad. Capri. Bang bang bang. Ha. Oi. Okey, ni kod kanda dan Bella akan mixkan dengan kod ucu. Yes, kita nak color sorry, yes, color ucu. Okey. Okay. Ah, nampak tak? Hai, lawa. Oish. Okay, mana ni yang mama nak make up yang sikit nak buat bedak sat. Okay, mama nak make up B. Okay, saya letak tak lalat dulu. Tak lalat saya dulu. Lepas kata tak lalat Bella dengan lupa. Lepas ingat sangat tak lalat Bella ni. Saya memang ada tak lalat. Cuma saya terangkan balik. Sebab kita bila kita pakai foundation. Dia orang kata apa? Dia ni lah tak berapa nak nampak. Okay. Kita letak sikit. Saya yang cakap lah. Berapa baju tu? Tak tahu yang beli apa baju ni. Mama beli 4 tu weh. Saya lupa nak saya tengok. Buat tu kita rasa tu lah. Lupa saya. Okay. Saya tanya duduk. Ayah duduk. Diam. Mari kahwin lagi. Lama-lama tu pun kahwin. Okay. So kita nak make up kita untuk naikkan seri wajah suami kita di hari raya gitu. Itu. Habuan orang kata takat gambar. Okey. Okey. Mama bubu bedak. Kita bubu bedak je kat dia. Okey. Okey, saya bubu bedak je kat dia. Saya buat biasa. Yang pejam buat biasa je. Okey, saya buat biasa je. Okey. Kita buat biasa saja. Kita dedek-dedekkan dia gitu. Dia masih dia punya color skin tone dia. Cuma kita orang kata apa bedakkan dia untuk bagi nampak lagi segak lah. Bedakkan dia saja. So tak perlu letak foundation ke apa tak perlu. Ni buat biasa je mata yang biasa je. Okey. Kita ni. Okey, so Bella bedakkan Anwar je. Okey, saya buka mata. Ni buka mata. Okey. Nampak nampak tak? Okey. Sat, mama nak serikan sayang punya bibir. Okey, bila mama nak serikan sayang punya bibir. Okey, mama nak atas sikit je. Atas sikit macam buat lip balm sikit je. Eh, tak mau bagi nampak bagi moist sikit kan? Wow! Saya mahu nak beli. Oi, lawa tak? Oi. Dia tanya Bella pakai bedak apa kat mana? Bedak apa mana? Tadi Bella letak bedak Pixie. Cik, kalau kau ni ambil gambar ayah. Awak nampak yang muda ni. Makan ulang banyak. Oh. Segok mana ibu kata. Oh, terima kasih. Okey, baju Belas Belas dengan Anwar ni Belas beli dekat Hijab Istihab. Okey, baju ini lawa gila.
So dia colour mint pastel lah. Mint pastel ataupun hijau pastel. So dia memang cantik gila. Saya nak kena piayan dulu tudung saya sebab tudung saya bahagian bawah tu dia redok-redok sikit. Selamat Hari Raya. Bye bye. Lawa tak baju tu? Lawa tak baju ni? Okay, lawa gila baju hijab Mr. Herb. Sab, sab. Mama nak kena pi. Lagi kena iron dulu tudung saya. Sebab tudung saya saya ikat belakang tadi, so dia rodok-rodok. So yeah, thank you so much yang menonton Melize, and this is a final look. Final look yang mana? Oh, Mi Sai nak buang yang muda. Oh, nak muda banyak mana lagi muda. Oh, kalau buang Mi Sai tu. Oh. Eh, jangan muda. Yeah. Okay, ni baju daripada hijab Mister. Okay, so thank you so much yang tengok Bella daripada awal sampai habis. Alhamdulillah, saya dah siapkan untuk makeup malam ni. So makeup dia macam cantik gila. Makeup macam eksklusif, so dia tak macam bold, dia tak macam color tu tak banyak. Okay, so dia. Bye. Love you, eh?